Yang daripada ketua soalan saya soalan nombor 4. anda Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Rauq di atas soalan. Cuma saya ingin memandu sedikit Rauq tentang uh, ketepatan uh, soalan ini kerana tidak berapa tepat tapi walaupun bagaimanapun saya ingin memberikan sedikit uh, uh, penjelasan eh. Untuk definisi bangunan tinggi Jabatan Bomba adalah bangunan-bangunan yang tingginya melebihi 18.5 meter dan dengan uh, perlu mengadakan sistem perpasangan keselamatan kebakaran seperti alat pemadam api, uh, sesalur pancur kering dan basah, lift bomba dan lobi menentang kebakaran. Dan juga mereka harus mematuh untuk uh, sebelum dikeluarkan CCC, mereka harus uh, patuh dengan syarat-syarat tadi. Tapi memandangkan soalan daripada Raub menanyakan tentang kebakaran melibatkan bangunan tinggi di kawasan luar bandar. Jadi oleh kerana itu mengikut rekod daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, tidak ada kebakaran bangunan tinggi di kawasan luar bandar kerana spesifikasi bomba adalah bangunan yang 18.5 meter ke ke atas ya. Jadi uh, jadi tapi untuk pengetahuan juga untuk 2018 ada sebanyak apa-apa uh, dua 283 kebakaran bangunan tinggi yang melibatkan 45 hotel, 188 apartmen dan kondo. 2019, 270 kebakaran, 36 hotel, 234 apartmen dan kondo. Tahun ini, 85 kebakaran di bangunan tinggi, 13 melibatkan hotel, 72 melibatkan apartmen dan kondo. Jadi mungkin uh, Raup boleh memberikan soalan tambahan yang lebih tepat yang boleh saya jawab insya-Allah. Terima kasih. Terima kasih Siakan, uh, Yang Berhormat Menteri. Silakan Yang Berhormat Raup untuk soalan tambahan pertama. Terima kasih Menteri. Soalan tambahan saya uh, terdapat jalan yang sempit dan terhalang oleh kenderaan serta barangan yang diletak di tepi jalan masuk di seperti di kampung baru kampung-kampung lama yang terletak di dalam bandar. Soalan saya, apakah tindakan dan rancangan kerajaan jangka masa pendek dan jangka masa panjang bagi memudahkan laluan ini daripada terhalang jika kebakaran atau kecemasan berlaku? Serta apakah inisiatif kerajaan untuk mewujudkan pasukan bomba sukarelawan bagi membantu pasukan bomba? Terima kasih. Terima kasih, Bobby. Sila Jawab, saya, saya rasa soalan ini lebih tepat eh, kerana ia melibatkan kawasan-kawasan luar bandar. ya, jadi untuk kawasan-kawasan luar bandar, KPKT pada tahun lepas telah membuat inisiatif baru iaitu apa, memperkenalkan balai bomba kelas E yang mana barbel bomba, bomba kelas E adalah barbel bomba, bomba yang lebih kecil yang akan diletakkan di kawasan-kawasan terpencil seperti jalan-jalan yang kecil, di pulau-pulau dan juga di tempat perumahan orang-orang asli. Jadi ini akan memudahkan uh, mereka untuk uh, mengawal api uh, secepat mungkin. Jadi dari usaha-usaha kita di peringkat luar bandar, memandangkan kawasan itu jauh dan tidak menepati ciri-ciri uh, pemilihan untuk membina sesebuah balai bomba, maka KPKT memang menggalakkan untuk uh, penubuhan pasukan-pasukan uh, sukarela bomba dan juga pasukan uh, bomba komuniti yang mana mereka akan membantu akan dilatih diberikan juga uh, peralatan basic bomba dan bila ada kebakaran di kawasan-kawasan ini uh, pasukan bomba ini akan apa uh, pasukan sukarelawan ini akan dapat menangani dan menjadi first responder yang akan membantu untuk uh, mengawal api dan juga melaporkan kepada badan bomba yang terdekat untuk memberi bantuan jadi inilah memang kadar dan ketika ini kalau lihat uh, sambutan untuk uh, pemenubuhan pasukan bomba sukarelawan dan juga komuniti Uh, telah meningkat semenjak uh, 2018 yang mana KPKT turun ke bawah dan menggalakkan rakyat dan ketua-ketua komuniti untuk uh, menubuhkan pasukan pemburu sekuritiwan dan komuniti ini dan jadi uh, dengan adanya mereka dan banyak juga seperti kes di Sarawak sejak saya yang mana pasukan sukarelawan itu sendiri mampu untuk uh, memadamkan api yang terbakar di kawasan buah kawasan di pendalaman atau rumah panjang di kawasan uh, di negeri Sarawak if i'm not mistaken. Terima kasih. Uh, Speaker. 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 Okay. Yang belakang ni tak uh, nampak. Jerai. So, betul betul. <laughs> Saya jerai jerai. Cepat. Luar jang. Saya uh, apa uh, belakang tak nampak ni. Mempersilakan uh, yang berhormat daripada Jerai. <laughs> Terima kasih ya Tuan Ketua. Terima ringkas Adakah pihak kementerian memberi insentif ataupun dana khas kepada bomba sukarela? Sekian. Silakan ya, Menteri. Alhamdulillah, setiap penubuhan bomba sukarelawan, kita memberikan wang awal sebanyak RM3,000 dan juga peralatan-peralatan basic yang kita apa, sediakan kepada bomba ini walaupun saya juga ingin menyeru kepada semua ahli-ahli parlimen yang, yang dalam kawasan untuk juga sama-sama terutama ahli parlimen yang hidup di kawasan-kawasan pedalaman untuk menubuhkan pasukan bomba sukarelawan ini akan mereka dapat membantu untuk memadamkan api atau dengan lebih awal, dengan cepat dan akan meredakan kebinasaan segala kebinasaan barang-barang harta benda dan juga nyawa. Speaker minta satu so, Speaker Satu lagi. Speaker, belakang. Blok, belakang ni. Kolak. Maaf, saya ingin jemput um, uh, yang berhormat Tanjung Mak, Manis. daripada Kuala um, Tanjung Malis. Daripada ni yang yang um, yang berhormat Tanjung hai, Malis. Hai, silakan. Ya. Yeah. Last ya, yeah, last ya. Yeah. Terima kasih Tuan Speaker. Belakang ni selalu tak nampak Speaker. Yang Berhormat Menteri dalam usaha kerajaan untuk menambah lebih banyak taska di tempat kerajaan. Adakah kerajaan dan Jabatan Bomba bersedia untuk mempertimbangkan memberikan kelulusan untuk taska beroperasi melebihi tingkat 5 di bangunan tinggi kerana kos untuk kos operasi kalau di tingkat bawah sahaja sangat tinggi dan banyak taska tidak mampu uh, membiayai kos operasi. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Menteri. Ya, uh, terima kasih sambut kerana concern about this taska dan saya percaya taska perlukan uh, peralatan ataupun bomba untuk uh, satu apa uh, uh, satu tool yang boleh membantu sekiranya ada uh, kebakaran dan sebagainya. Tapi namun demikian saya belum teliti lagi perkara ini tentang asas-asas Uh, peni syarat-syarat yang kita boleh benarkan, uh, uh, peni tempat-tempat tu -tempat dikecualikan. Jadi selepas ini segamut, insyaAllah saya akan bincang dengan uh, pegawai bomba untuk meneliti sama ada boleh kita buat sedikit kelonggaran dan membuat uh, improvisation, so that uh, kita boleh membantu taksak taksak ini, insyaAllah. Terima kasih. Maaf, uh, soalan tiga saja. Maaf. Last permintaan, bukan soalan. Permintaan, ya, permintaan. lagi. Satu. 30 saat. 30 saat. Terima 30 kasih. Saat. Uh, terima kasih Tuan Dr. To the point. Ya. Satu-satunya balai bomba di kawasan Sempah Renggam adalah terletak di Pekan Renggam. Yang mana ianya 18 km daripada Lebuh Raya Plus. Kebanyakan uh, khidmat bomba diperlukan di kawasan tersebut ialah berkaitan kemalangan di Lebuh Raya Plus. Jadi uh, jarak uh, tempoh terdekat yang mereka boleh pergi ialah 15 minit. KPI bagi balai bomba untuk sampai ke tempat kejadian adalah 10 minit. Okey, uh, permintaan saya. Daripada tahun 2002 telah diluluskan tapak untuk dibina balai bomba di Bandar Simpang Renggam yang aksesnya lebih dekat dengan lebuh raya. Pada tahun 2019 saya telah berutusan surat dengan Menteri KPKT yang pada waktu itu juga Menteri KPKT dengan KSU dan juga dengan KP Bomba. Saya merayu untuk dipertimbangkan supaya bermula tahun depan dapat kita bina balai bomba yang baru di kawasan Sembarenggam. Terima kasih. Terima kasih. Guru. Uh, tidak perlu dijawab. Um, silakan uh, yang bermat Datuk Hajar